strike. Kick, kick, strike, king. Oh. Okay. Good morning, Rise and Shine gang. At Changi, near the Changi Sailing Club. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up gang? Good morning gang. Okay, now time is 7:48. Okay gang. So I at Changi. Okay, see what the story. Today I use the bait what and deep prawn lah. Okay gang, and I will update you guys later. Alright, see ya. Okay, ikan kapas. Okay. Cukup tak? Okay, ikan kapas. Right. Ye, nak ikan? Ah? Ha? Tak makan ni ha? Tak makan ni? Strike. Kick, strike, king. Oh. Strike, sunny. Kuntulana. Alhamdulillah. Ooh. Ah,
Dua pula. Alhamdulillah. Main kat batu pula dia. Ini yang buat sangkut. Dah rasa tadi gigit? Oh Allah. Oi. Boleh-boleh ni boleh. Pasal dia kat ujung-ujung. Cik. Kerapu besar. Kerapu ke siakap? Besar. Besar. Ada batu tak? Batu ke apa? Besar. Ni macam. Kat depan. Kat depan je. Dekat depan ni. Tak tahu batu ke besar ke boleh hentam je. Dekat situ. Mana dia? Dalam cik. Nampak cik? Dekat sini. Tadi ni. Siakap. Ini macam oh. Masak yang ni beri batu. Tu dia. Siakap Besar eh. Tu saya kalau ada batu nak entam dia. Kecil. Kasar.
rasa